Assalamualaikum and welcome back to my channel Muhammad Adil. So hari ni, tanpa kita buang masa, kita ada event. Aduh, event ni lah, event freshman guys. So event freshman independence celebration guys. So kita dapat play to get free cube freshman. So guys, let's do this. Okay, tanpa kita buang masa, kita dah screenshot. And then kita akan ada first barang dia adalah main sebanyak 60 minit. Tak kisah main apa guys, klasik ke, rank ke, benda baru yang walaupun benda jap guys, aku tunjuk korang ya. Benda baru seperti benda Petmania ataupun Convoy Crunch Thailand punya, nanti jap kejap ya. So kita dia tak kisah apa-apa, janji main FM. Tapi training tak lah. Kejap Aziz, kejap. Lepas tu kita ada 90 minit. Okay, lepas tu yang ketiga punya barang adalah 120 minit. Dan total adalah 150 minit sebanyak. So kiranya kalau korang main 150 minit total lah semuanya kan, total dia 150 minit. 150 minit bersama dengan 2 jam 50 minit. So korang kena main FF 2 jam 50 minit. So dia tarikh mula dia daripada 6 bulan 11 hinggalah 10 bulan 11. So event dia not so lama lah guys. Dia lebih kurang dan ke 10 tu macam berapa hari tu. So dia macam 4 hari. Yes guys, 4 hari. So korang boleh selesaikan lah 2 jam je, 2 jam 50 minit je guys. So aku saja buat content. So jom kita claim Bismillahirrahmanirrahim. First barang, okay mantap. Kita screenshot jap. Okay, kita screenshot. Okay, so claim lagi 2. So yang ni paling banyak 3 guys. Dia bagi 3. So first dia bagi 1, lepas tu deliver 2. Okay, dia bagi 3. Okay, tu 4. Banyak cok. Ini auto content ni mami. Okay, so kita dah ambil semua. So kira-kira jap, kita kira alamak, dah hilang ke? Alah, dah hilang dah. Aku baru dah tengok guys, tak apa. Apa kita menguasa, kita ada berapa sekarang ni? 43. Kalau nak exchange dia kena ada 100 kan. Aduh guys, aku ingatkan cukup tau, tapi tak cukup. Sebab aku tak banyak sangat ni. Tunggu nanti aku kumpul lagi. Good investment. Oh, 100 cok, aku tak ada cok. Hai guys, tak apa lah, nanti lain kali je lah guys. Okay guys, so event dia easy je guys. Aku rasa itu sahaja untuk video kali ni. So macam biasa, jangan lupa subscribe, like, comment dan share. Bye. Assalamualaikum.